Perkembangan sukan kejohanan SS Purple League SSPL 2018-2019. Kelab badminton BC Ampang Jaya membuka tirai saingan dengan langkah kanan apabila berjaya menang tipis 10-9 mengatasi petaling BC dalam saingan yang berlangsung di Jem In Mall Saibujaya. Selepas berjaya memperoleh kemenangan menerusi perseorangan lelaki, rentak kemenangan Ampang Jaya BC diteruskan dengan juara remaja dunia Go Jinwei. Go Jinwei mengukuhkan kedudukan apabila menang 3-0 mengatasi Lim Yin Fun dalam acara perseorangan wanita. Namun petaling BC bangkit dalam acara beregu lelaki, gandingan Aaron Chia Man Wei Chong berjaya mengatasi gandingan Ampang Jaya BC Lim Zi Jian Lou Juan Shen dengan keputusan 3-0. Ini menjadikan kedudukan 4-6. Gandingan beregu campuran petaling BC Gronya Somerville Terry Hee Yong Kai terus mengejar rapat kedudukan setelah menang 3-2 mengatasi pasangan Ampang Jaya BC Luki Apri Nugroho Masita Mahmudin. Kemenangan menjadikan keputusan petaling BC mengejar 7-8. Satu lagi acara perseorangan lelaki menyaksikan pertarungan sengit kerana hanya kemenangan akan mengusahakan kebangkitan petaling BC. Pemain Ampang Jaya BC Sui Swan Yi tidak memberi laluan mudah apabila mengikat pemain petaling BC Iskandar Zulkarnain dengan keputusan 2-2 dalam tempoh 30 minit tempoh aksi. Keputusan suri ini sekaligus menghadiahkan kemenangan sulung buat Ampang Jaya BC musim ini.